Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa Walaberi sekalian Tak tahu kenapa MP-MP kerajaan ini tak gerti bahasa Melayu belaka lah tak gerti bahasa Melayu, cuba untuk mengelurkan keadaan sampai mengganggu perbahasan Eh, kau ni tak gerti kita bahasa ke apa? Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Semalam boleh katakan sepanjang hari saya bercerita berkenaan dengan RSN Raya yang seolah-olah macam tak gerti bahasa Melayu tetapi cuba untuk mengganggu perbahasan MP-MP pembangkang. Dan hari ini giliran seorang lagi ahli parlimen kerajaan yang cuba untuk mengganggu gugat perbahasan daripada ahli parlimen pembangkang tetapi menunjukkan betapa dia ini tak gerti bahasa Melayu. Sekarang ini tuan-tuan sekalian dekat parlimen of course dibahaskan tentang belanjawan 2025. Dan bangkitlah MP Putrajaya iaitu Dr. Rodi Jidin membahaskan tentang Belanjawan 2025 ini dan juga membawa Dewan untuk membincangkan tentang penjualan saham MAHB sebanyak 30% kepada gabungan GIP dan juga ADIA. Dimana benda ini memang merupakan satu perkara yang sangat-sangat besar dan menjadi isu yang sangat kontroversi sebenarnya. Sebab ialah, ianya berkaitan dengan aset strategik negara, berkaitan dengan benda yang boleh katakan sensitif jugalah kawan negara kita ini kan. Tetapi itulah. Sekarang ini, MP Putrajaya menggunakan kesempatan beliau untuk berbahas berkenaan dengan bajet ini bagi bertanyakan tentang kewajaran menjual saham MHB itu dan mengapakah bagi beliau tak patut pun jual saham MHB itu. Tetapi ketika beliau tengah berbahas, beliau telah diganggu oleh ahli Parlimen Ipoh Timur iaitu Ustaz Howard Lee. Ha, Ustaz Howard Lee, tengok dunia kan? Di mana Ustaz Howard Lee ini dalam usaha beliau untuk mengganggu perbahasan daripada MP Putrajaya itu, beliau seolah-olahnya macam tak reti bahasa Melayu ataupun cuba untuk twist keadaan bagi mengemukakan salah satu peraturan dewan. Dan benda menjadi sangat-sangat kecoh sebab ialah kelihatannya macam MP-MP kerajaan cukup takut bila membangkang cuba membangkitkan tentang isu MAHB. Anda tonton video ni sampai habis. Saya nak jelas. Tadi saya ambil masa sikit mengalu-alukan mereka. Bagi saya sikit. Akhir sekali saya ingin menyentuh ini. berkaitan dengan penjualan saham MAHB 30% kepada syarikat asing. Kami di sebelah pembangkang dah usaha sehabis-habisnya. Cuba jelaskan kepada kerajaan, cuba jelaskan kepada rakyat bahawa kerajaan tidak perlu menjual satu blok besar saham 30% MHB kepada syarikat asing. Kita boleh terus menjaga MHB ini oleh kemampuan daripada syarikat-syarikat dalam negara kita. Atas dasar keuangan, tidak ada sebab nak jual MHB. Atas dasar ekonomi, tidak ada sebab nak jual MHB. Atas dasar strategik, tidak ada sebab nak jual MHB. Atas dasar moral, tidak ada sebab nak jual MHB. Dan dalam konteks ini juga, saya ingin melihat, saya ingin menyatakan kepada semua pihak yang terlibat di luar sana, bahawa ingatlah ini aset strategik negara. Dalam buku belanjawan ini sepanjang RMK ke-12 hampir 1 bilion dibelanjakan untuk tujuan upgrade airport-airport di seluruh negara. Airport ini dibina dengan duit rakyat. Airport ini dibina bertahun-tahun lamanya. Jadi sebab itu, ini merupakan satu aset penting negara. Belanjawan Yang kedua, <coughs> kita lihat PN bahawa PN. kenyataan Pasal daripada... belanjawan PN, tolong kita kebukakan. Kita lihat bahawa kenyataan daripada... Standing Bukakan. order 36.12. Standing order 36.12. 3612. Speaker, standing order 36.12. Standing order 36.12 tidak boleh mengeluarkan kenyataan mengelirukan Dewan. Apa benda mengelirukan Dewan? 36.12. Apa yang speaker. mengelirukan Dewan? Speaker, Sebut boleh. Sebut saya apa yang mengelirukan Dewan, saya jelaskan. Itulah. Teruskan Tadi yang berhormat Apa nama? perjaya Menyebutkan jual MHP Adakah MHP dijual? Okay Sat-sat-sat-sat Saya belum habis Perintah tetap Dikatakan MHP dijual Seolah-olah MHP telah diberi Atau dijual okay. telah diambil Oleh syarikat atau kuasa luar yang disebutkan Itu mengelirukan Dewan Sekarang yang memegang Majority share 70% itu siapa? Orang city? luar, syarikat luar. Adakah dia Malaysia atau dia? Kalau kalau jawapannya 70% masih eh dah tanya kepunyaan... Eh. Apa? Sini it, this oh, is standing dah, order Adakah bekalan Kalau itu, hari jawab. itu tak ada dalam dewan, itulah sebab kita kena apa? Tapi tak apa, itu kita Ipoh sekarang tengah yang sembang berkenaan dengan, dengan standing Ipoh order 3612. 70% Mempunyai siapa? Adakah Malaysia atau tidak? Adakah okay. dia Khazanah atau tidak? Itu senang. Jawab okay. ya atau tidak. Saya Kalau jelaskan, tidak, dia tarik balik. Saya jelaskan. Duduk. Oh, lah. okay, tarik kasih, Speaker. Ini ya, penting. Ya, Ini lain penting. Apa perkara... Ya, yang lain sila duduk. Putera Jaya buat penjelasan. Saya jelaskan di sini. Tidak ada gunanya saya nak kelirukan Dewan. Tidak ada asasnya saya duduk sini nak kelirukan Dewan. 30% saya sebut 30% blok saham besar 30% duduk duduk jadi duduk, yang, Muhammad duduk. Duduk. Tadi, duduk. yang Muhammad sebut duduk tadi yang Muhammad sebut tadi menjual ini. MHB jadi itu mengelirukan dewan speaker sila buat sila buat petua eh hey, mengelirukan dewan ni ini Ito, mana semua hey, yang melihat dewan, dewan hari? 100 biji guli 300 ini dijual 30 dijual pada orang lain. Bukan dijual. Jual kan? 30% jual kan? Itu jual ah. 30% saham. Jual lah. Bukan jual MHP. Jual, jual lah. 30% saham okay. MHP yang masih dipunyai oleh Malaysia. Ali Ali yang Tuan Speaker, izinkan saya jelaskan betul-betul. Ini perkara penting. Tak ada makna saya nak kira dewan ni. Memang sangat penting Jadi jangan kelirukan Dewan Kalau sebut 30% saham MHP, saham ok Boleh tarik balik, boleh sebut kembali Tak ada masalah Tapi tak boleh kelirukan Dewan Dengan kata jual MHP Senang Tarik balik, sebut kembali Saya tak ada masalah Saya tak ada masalah Tarik balik, sebut kembali It's fine really Tapi yes, jangan disebut oleh Ipoh Timur ialah jangan sebut jualkan NHB. Saham. Saya tak kata jual. Saya sebut tadi jual saham. Tengok baliklah. Aduh. Okay. Come on. on. Ya, Ipoh Timur jual saham. Ya, kacau Ipoh Timur. Yang lain boleh duduk. Kalau tak nak duduk, keluar. Tak. Kenapa Ipoh Timur takut sangat nak pertahankan aset negara? Kenapa saya takut, takut jalan... Yang berhormat Tuan Yang Dipertua, ini floor saya oh, Let's bring it, let's bring it outside Yang berhormat Yang berhormat Yang berhormat Okay uh, Tuan Yang Dipertua, bahasa saya Jadi saya sebut di sini Sebagai seorang ahli parlimen Yang bertanggungjawab kepada generasi yang akan datang yang bertanggungjawab pada generasi yang akan datang. Airport ini kita belanja berpuluh-puluh tahun, berbilion-bilion ringgit. Kita jual kita jual speaker, satu, satu mohon speaker buat petua tadi. Petua Sila tadi. Duduk. Ha. Kita Saya jual sudah buat petua okay. bahawa yang berhormat Putra Jaya boleh mempertukar. Saya nak betul kalau ni. Ya. Saya nak betulkan. Secara ringkas terus. Okey, saya nak Jangan betulkan ni. Jangan bagi masa lagi. Betul, saya nak betulkan. Saya kata tadi, Kenapa kita perlu jual 30% blok saham ini? Okey, saya cakap elok. Okey, terima kasih Jaya. Terima, terima kasih. Kedua, bahawa pada masa akan datang tidak lebih banyak yang akan dijual. Apa jaminan kita? Apa jaminan kita? Kita tidak tahu siapa yang akan duduk di sini. Saya jamin, kita Yang Berhormat Amin. Yang Berhormat, kita bahas ni. Yang de, saya yang jamin, debatua, tolong. Saya nak sejelaskan. Saya minta saya minta semua ahli-ahli yang berhormat sila duduk. Masa pun tamat. Masa sudah habis. You tak habis, itu masalah you. Okay. Saya rasa masa pun sudah banyak masa di sini. Masa sudah tamat, yang berhormat Putra Jaya. Saya sekarang jemput yang berhormat Bakri untuk bas. Speaker, speaker, saya minta sikit. Saya nak capai Ipoh Timur berdebat dengan saya tentang MSP ya. di luar. Anda lihat tak tadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Howard Lee ni sebenarnya dia faham apa yang MP Putrajaya cuba sampaikan. Sebab awal-awal lagi MP Putrajaya dia dah mention betapa saham MHB 30% telah dijual kepada orang kata apa entiti asing. Dan kemudian selepas itu dia just gunakan bahasa macam imbalan sajalah MHB dijual. Tapi memang of course kalau ikutkan Hanzat kita akan dapati pada peringkat awal memang MP Putrajaya sebut Betapa saham MHB ini 30% jual kepada entiti asing Tetapi Howard Lee ini Dia cuba untuk mengharfiahkan ucapan daripada MP Putrajaya itu Dan menggunakannya untuk membangkitkan peraturan Dewan 2012 Konon-kononnya mengeluarkan sangkan jahat dan sebagainya Padahal kita semua tahu itu tak betul Dan nampak gayanya Dewan macam biasalah Dek kena kelemahan speaker Dewan pada ketika itu Yang memang kita tahu sangat-sangat lembik Dan juga of course akan backup geng di sini Jadi yang terjadi komersial lah dah kecoh sana sini sebagainya kan. Duk tergetekak teka kan. And then kemudiannya bertikam ber lidah dan macam-macam lagi. Dan sebelum itu, ada seorang MP, perempuan, saya tak tahu siapa sebab tak tunjuk kamera kat dia. Duk tanya pula kan, oh mana belanjawan PN, mana belanjawan PN. Eh bodoh, aku tengah bahas belanjawan kau sekarang ni. Tahu tak? Belanjawan kerajaan kau. Yang kau pergi tanya tentang belanjawan PN tu kenapa? Kau duduk diam-diam je lah. Duduk diam-diam dan dengarkan apa yang pembangkang nak bahaskan pasal belanjawan kau tu masalahnya. Yang kau sibuk belanjawan orang lain tu kenapa? Kalau kau nak dengar sangat belanjawan orang, engkau duduk pembangkang biar orang lain jadi kerajaan. Ada faham tak benda tu? Sibuk sangat nak orang kata apa macam lah tanya belanjawan orang dan sebagainya. Tak lain tak bukan. Mereka ini sekadar cuba untuk mengganggu dan juga untuk merencatkan perbahasan daripada pihak pembangkang, itu saja dan memang perangai-perangai macam ni ialah perangai-perangai mereka yang tak sepatutnya menjadi ahli parlimen mengganggu gugat perjanjian Dewan sampai benda yang dibincangkan jadi tak bincang sudahnya apa jadi pada kita? apa jadi pada kerajaan kita? apa jadi pada Malaysia? apa jadi pada negara kita? akan terancat dia akan apa? kerana MP-MP yang perangai minta maaf cakap dengan izin suruh perburuk ni masalahnya kan tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian macam saya katakan semalam mereka ini sebenarnya tak berminat untuk berbahas pun mereka tak berminat untuk berbincang dengan baik. Mereka tak berminat untuk kata apa, menjadi mendengar. Mendengar check and dari pembangkang sebagainya. Mereka hanya berminat untuk menegakkan benang yang basah. Dan juga kalau boleh, apa-apa saja yang mereka utarakan, pembangkang kena ikut belaka. Kerana itulah mereka buat MOU yang orang kata apa, cuba untuk mengikat suara pembangkang. Suara pembangkang tak suara. Perjanjian syaitan madani nama dia kan. Tetapi itulah tuan-tuan sekalian. Belanjawan kali ini menampakkan sikap sebenar MP-MP kerajaan, menteri-menteri kerajaan ini mereka ini memang langsung tak nak dengar suara pembangkang kalau suara pembangkang dalam Dewan pun mereka tak nak dengar dan mereka cuba ganggu-gugat dan mereka cuba untuk halang dengan pelbagai cara apatah lagi suara rakyat tuan-tuan dan puan-puan sekalian anda semua ini MP-MP kerajaan anda memang memalukan sangat memalukan tak layak untuk menjadi seorang MP sebenarnya Tetapi tuan-tuan sekalian Apa yang dibangkitkan oleh Dr. Rabi itu Memang betul Tidak ada keperluan pun Nak jual saham MHB kepada syarikat asing Tidak perlu pun Tidak ada keperluan sebenarnya Untuk 30% saham MHB ini Diserahkan kepada entiti asing dan sebagainya Jual dan macam-macam lagi Sebab daripada segi apa pun Kita tidak ada keperluan MHB bukan syarikat yang rugi. Dan juga manakah MHB ini merupakan syarikat yang memegang aset sensitif dan juga strategi negara, lagilah tak patut jual sahamnya kepada syarikat-syarikat luar. Tapi tak tak tahu kenapa kerajaan begitu kemaruk sangat nak jual saham MHB yang memegang airport-airport kita, memegang aset sensitif kita kepada syarikat yang basicallynya ada kaitan dengan pengganas dekat timur tengah sana. Saya tak tahu kenapa tuan-tuan dan perempuan sekalian. Sebab kalau anda tanya saya dan anda tanya mana-mana orang ekonomi, memang benda ini buffering sebenarnya. Sebab yalah. MHB macam saya katakan dia bukan syarikat rugi Untung setengah juta tahun lepas And then dia punya orang kata apa Result tunai dia 1.8 bilion And then kemudian kita bukan je Airport yang terteruk ke apa-apa ke Kalau banding dengan GIP Lebih kurang je masalahnya dia punya orang kata apa Pengurusan dan sebagainya Lainlah kalau GIP tu Menguruskan airport terbaik di dunia ke apa Aku cerita lah Ini lebih kurang je Tak ada apa-apa kelipulan sebenarnya Tuan-tuan dan puan-puan Tetapi itulah dia Tuan-tuan dan puan-puan sekalian kerajaan ini memang kerajaan yang takkan dengar cakap kita. Baik anda ni MP pembangkang, baik anda ini rakyat, kerajaan ini memang tak nak dengar, takkan dengar dan kalau boleh mereka tak nak kita bercakap langsung pun sebenarnya. Sebab itulah Senyam Hamzan cakap macam ni sebenarnya. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak lamba ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.